Ya Allah. Ish, dia nih. Jom tarik nafas panjang. Jom duduk dan bertenang. Sabarlah bila marah, pasti Allah sayang. Minum air, betul bertenang. Maafkanlah silap dan salah. Bila marah, kita sabar. Segeralah ganjarannya. Terima kasih ya kan papa. Sama-sama. Alhamdulillah. Aduh. Papa, bangun. Dah lewat dah ni. Akbar. Kejar anak-anak tau. Okey. Eh. Tak sempat nak masak ni. Nak sahur apa ni? Ha, kurma. Ha, boleh lah tu. Tolong ni. Makan ni. Okay. Oh, Ma cepat makan. Nanti tak sempat sahur. Hana, bangun. Minum susu ni cepat. Buka mata, nanti tersedak. Oh, Ma makan cepat. Nak subuh dah ni. Ha, makan. Cepat makan, Papa. Allahu Akbar. Oops. Itu pula. Eh, nak ke mana pula? Jap, nak cari kain. Alam. Eh, biar je. Makan dulu. Allah, kenapa pula? Kan Mama dah cakap tadi, minum pelan-pelan. Okey, tak tu. Tak ada lampu. Allahu Akbar. Kejap Papa periksa. Eh, makan dulu. Nanti tak sempat. Tak apa, sekejap je. Alhamdulillah. Papa, cepat sahur. Cepat, Papa. Okey. Bismillah. Cepat makan, Papa. Azan tak habis lagi ni. Nah, Papa. Bila dah azan, kita dah tak boleh makan minum. Kalau makan juga, nanti puasa tak sah. Oh, kesian Papa. Tak sempat sahur pun. Tak apa. Papa okey. Aduh. Sabar ya, Papa. Papa okey. Ayam bakar istimewa kini kembali. Pedas tapi sedap. Sekali rasa, pasti nak lagi. Wah. Sedapnya ayam bakar. Ayam bakar. Papa. Nak buka ayam bakar ke? Menarik. Nak ayam bakar. Kenapa ni? Elektrik tak ada kot. Kejap Papa cek. Sabar jap. Mana ya? Sabar ya, Papa. Bila sabar, insya Allah akan ada ganjarannya. Bila sedang puasa, perlu sabar.
Sa'im tu apa? Inni Sa'im, saya berpuasa. Bila puasa, kita kena banyak bersabar. Sabar ya, Papa. Hello, Bos. Rumah saya fuse masalah lah. Apa yang tak dengar? Tak boleh datang? Tak apalah, terima kasih. Hello? Hello? Hello. Encik boleh datang baiki fuse box rumah saya ke? Hari ini cuti bang, public holiday. Saya rasa fuse itu abang kasih tukar itu biar jalan. Astagfirullah. Okey, terima kasih. Ini Sa'im, ini Sa'im. Fuse je. Bismillah. Alhamdulillah. Sekarang ni kita nak buat apa? Papa, tolong gaulkan ayam tu. Siap. Bukan macam tu lah, Hana. Macam ni. Ha? Okey. Cendawan habis. Tidak! Cendawan tak ada. Macam mana nak buat sup? Kita guna apa ada je lah. Saya pun boleh buat sup. Mana boleh ayam bakar dengan sup sayur? Tak kena. Papa beli je lah. Hana nak ikut. Jom, Oma. Oma nak tolong Mama. Okey. Jom, Hana. Hati-hati. Hello. Assalamualaikum. Ya, sayang. Waalaikumsalam. Ni, tengah-tengah masak. Gas habis. Gas pula. Okey, nanti Papa... kenapa pula tu? Ada bunyi meletup. Elektrik mati Mama, balik Mama. Ni. Alahai. Fuse lagilah tu. Okey, jangan usik apa-apa. Papa balik sekarang juga. Jom kita balik. Oh, okey. Astaghfirullahalazim. Ana okey tak? Oi, buta ke? Mata tak ada. Maaf, Cik. Maaf. Raya lambat lagi. Tapi puasa-puasa ni cari pasal pula. Dahlah pagi tadi tak sahur. Lapar tau. Ini Sa'im. Ini Sa'im. Ini Sa'im. Ini Sa'im. Hish. Dari pagi macam-macam hal. Semua benda tak kena. Papa pun tak sahur pagi tadi. Tapi Papa sabar kan? Ini Sa'im. Apa-apa je lah. Terima kasih, sayang. Ingatkan Papa untuk sabar. Sama-sama. Dah, jom balik. Lambat dah ni. Jom. Allah. Kenapa, Papa? Temperature naik. Bila sabar, insya Allah akan ada ganjarannya. Bila sedang puasa, perlu sabar sentiasa. Sabarlah. Bila kita puasa, sabarlah. Ujian itu biasa. Apa yang terbakar? Cepat-cepat. Wah! Dah balik. Mari cepat duduk.
Jom. Ada ayam bakar, jagung bakar. Sup cendawan pun ada. Ustaz Musa bagi. Sedapnya. Semua Papa suka. Terima kasih, Mama. Terima kasih, Oma. Air buah. Alhamdulillah. Apalah Papa ni? Nangis macam budak-budak. Eh, mana ada? Asaplah. Dah, dah. Jom kita berbuka.